dan ketahuilah bahwasanya orang yang membatalkan puasa dengan sengaja, walaupun mengqadha puasa sepanjang tahun, tak sama nilainya dengan satu hari puasa yang dia batalkan dengan sengaja. Jadi supaya tak main-main dengan membatalkan puasa dengan sengaja. Tak apalah, kita ada masih 11 bulan nak qadha, nak ganti. Oh, jangan samakan. Wallahi tak sama. Satu hari kita batalkan puasa dengan sengaja di bulan Ramadan, nak qadha satu tahun pun tak sama nilainya dengan satu hari yang ia abaikan. Kalau fil athar disebutkan, kalau orang itu tahu apa yang ada di bulan Ramadan, maka dia akan minta sepanjang tahun macam Ramadan. Ada beberapa perkara hukum yang kita ambil daripada hadis ini. Yang pertama adalah orang yang membatalkan puasa tengah hari bulan Ramadan, ada perbezaan antara berbuka puasa sengaja dengan makan dan minum atau berbuka puasa dengan jima. Yang berbuka puasa sengaja dengan minum, maka hukumnya berdosa dan hanya wajib untuk mengqadha sahaja dalam mazhab Imam Syafi'i. Tetapi bila berbuka puasa dengan jima, dengan sengaja, maka dalam hal ini hukumnya berdosa, wajib mengqadha dan ada kafaratul uzma. Kafaratul uzma ini kena bayar kafarah yang besar. Kafarah ini apa? Yakni berpuasa selama 2 bulan berturut-turut, atau memberi makan kepada 60 orang miskin, atau membebaskan hamba sahaya, atau memberi makan kepada 60 orang miskin. Ini kafarahnya. Tetapi dalam mazhab yang lain, ya subhanallah, kita dalam mazhab yang lain, orang yang membatalkan puasa Ramadan dengan sengaja, dengan apapun juga, yang penting sengaja, bukan karena keuzuran, sama dengan orang yang berbuat jima, yakni kena kafaratul uzma juga, hatta dengan makan dan minum sahaja. Atau orang yang sengaja nak jima, tapi supaya tak kena kafarah uzma, dia makan dulu, seakan-akan batal dengan makan, nak tipu kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun dalam mazhab Imam Syafi'i tidak dibezakan antara orang yang membatalkan puasa dengan makan dan minum sengaja ataupun dengan al-jima' dengan sengaja. Yang membatalkan puasa dengan makan dan minum selain daripada jima', maka ia berdosa, wajib untuk mengqadha. Dan ketahuilah bahwasanya orang yang membatalkan puasa dengan sengaja, walaupun mengqadha puasa sepanjang tahun, tak sama nilainya dengan satu hari puasa yang dia batalkan dengan sengaja. Jadi supaya tak main-main dengan membatalkan puasa dengan sengaja. Tak apalah, kita ada masih 11 bulan nak qadha, nak ganti. Oh, jangan samakan. Wallahi tak sama. Satu hari kita batalkan puasa dengan sengaja di bulan Ramadan, nak qadha satu tahun pun tak sama nilainya dengan satu hari yang ia abaikan. Oleh hadza, kalau fil athar disebutkan, kalau orang itu tahu apa yang ada di bulan Ramadan, maka dia akan minta sepanjang tahun macam Ramadan. Faham tuh? Hadza berkenaan dengan membatalkan puasa dengan sengaja pada selain jima, maka cukup dengan mengqadha, tetapi dia berdosa. Yang kedua, bila membatalkan puasa dengan al-jima', maka dalam hadis ini dijelaskan seseorang yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, halaktu ya Rasulullah, binasa aku, celaka aku. Kata Nabi, malak, apa yang berlaku kepada engkau? Barulah diberitahukan kalau ia mendatangi istrinya pada tengah hari bulan Ramadan. Kemudian Nabi bersabda, adakah kamu mendapati hamba sahaya yang boleh kamu bebaskan? Dia mengatakan tidak. Adakah kamu boleh berpuasa 2 bulan berturut-turut? Dia kata tidak. Adakah kamu boleh memberi makan 60 orang miskin? Dia kata tidak. Di sini soalan Nabi ditujukan kepada lelaki itu saja. Bermakna yang wajib membayar kafarah yang lelaki saja, yang perempuan tidak. Sebab soalan ini ditujukan kepada dirinya, lelaki itu. Kamu ada hamba sahaya dibebaskan? Tak ada. Dia kata tidak. Yang kedua soalan pun demikian. Yang ketiga pun sama. Maka diambil hukum di sini bahwasanya kafaratul uzma bagi orang yang jima' tengah hari bulan Ramadan
adalah kepada yang lelaki sahaja. Yang perempuan tidak. Yang perempuan tidak. Ada yang kedua, manfaat yang kita ambil atau hukum yang kita dapat ambil. Yang ketiga, adakah membebaskan hamba sahaya berpuasa 2 bulan berturut-turut dan memberi makan kepada 60 orang miskin, lil ikhtiyar am lit tertib? Adakah itu pilihan atau ikut peringkat urutan? Urutan pertama bebaskan hamba sahaya. Yang kedua berpuasa 2 bulan berturut-turut. Memberi makan 60 orang miskin. Dalam mazhab Imam Syafi'i ianya adalah lit tertib la lil ikhtiyar. Ianya adalah satu tartib, bukan pilihan. Artinya tak boleh nak pilih. Kalau pilihan, mungkin orang yang dia banyak duit, dia tak payah bebaskan hamba sahaya, tak payah berpuasa 2 bulan berturut-turut, dia bagi makan 60 orang miskin, selesai masalah. Dan kalau perkara itu yang berlaku, maka bagi orang yang punya duit, mudah bagi dia, langgar saja itu puasa, dia boleh bayar dengan duitnya, beri makan kepada 60 orang miskin. Sementara hukum itu ditegakkan untuk mencegah orang daripada melanggar. Hukum jinayat atau kafarah bertujuan untuk menghalang orang daripada melanggar supaya tak kena hukum dan tak kena kafarah. Jadi bila ada orang yang melanggar dengan membatalkan puasa tengah hari bulan Ramadan dengan jima', maka ianya hukumannya adalah berat. Yang pertama adalah membebaskan hamba sahaya, dan hamba sahaya harganya mahal. Kalau tak boleh, urutan yang kedua. Tapi yang kedua ini setelah tidak mampu yang pertama, baru yang kedua. Dia berbeza dengan kafarah sumpah. Kafarah sumpah boleh memilih antara membebaskan hamba sahaya atau dia berpuasa 3 hari atau memberikan makan kepada 10 orang miskin. Tapi kalau kafarah kafaratul uzma bagi orang yang dia membatalkan puasanya dengan jima', itu lit tertib, bukan lil ikhtiyar. Yang pertama hukumannya bebaskan hamba sahaya. Tak ada, berpuasa 2 bulan berturut-turut. Tidak mampu, barulah kepada yang ketiga, memberi makan kepada 60 orang miskin. Dan pilihan ini, hukuman ini mengikut tartib, bukan pilihan. Tayyib. Kemudian sahabat tadi mengatakan, ya Rasulullah, saya tak ada apa makanan yang boleh diberikan. Maka Nabi ketika itu memberikan satu bag berisi makanan, berisi korma, diberikan kepada sahabat tadi untuk disedekahkan kepada 60 orang miskin. Lalu kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, tidak ada di Madinah ini orang keluarga yang lebih miskin daripada saya. Maka Nabi pun mengatakan, pergilah kamu bawa ini makanan dan beri makan kepada ahli keluarga kamu. Artinya kafarah tadi, dia pun dapat bahagian daripada kafarah itu. Dia melakukan pelanggaran, dia pun buat dengan istrinya, lepas dapat korma, diberi makan pula kepada ahli keluarganya.